Saya bersama dengan YB Nik Nazmi Nik Ahmad dan juga suami saya Raja Ahmad Syahrir Iskandar masih lagi bersama dengan pihak polis, Inspektor Bun daripada Kuantan yang datang untuk mengambil statement kenyataan daripada kami berhubung dengan laporan polis yang kami buat pada 27 Februari lepas berkait dengan serangan insiden yang berlaku di kawasan Felda Lepar Hilir 2. Dan kita sambut baik siasatan dijalankan, namun yang penting di sini adalah langkah susulan, kerana bila pihak penguatkuasa khususnya pihak polis menunjukkan komitmen yang jelas, memastikan apa-apa bentuk ugutan, serangan fizikal ataupun mental yang dikenakan terhadap mana-mana individu, bukan saja pimpinan politik, itu perlulah diambil tindakan sewajarnya. Jadi saya terangkan bahawa individu yang bernama Asrullah Effendi Abdullah seperti yang dimaklumkan oleh pihak polis di tempat kejadian kepada saya, jelas dengan muka yang bengis meluru ke arah saya. Tapi yang lebih penting di sini adalah insiden yang berlaku di Felda Lepar Hilir itu merupakan antara banyak insiden yang menunjukkan corak agresif, campur tangan yang menggila untuk menahan pimpinan daripada Pakatan Rakyat Keadilan khususnya daripada bertemu dan memberi penerangan kepada masyarakat dalam situasi di mana hampir kesemua media arus perdana itu di bawah kawalan kerajaan dan Parti UMNO Barisan Nasional. Tentunya kita mengharapkan sedikit keterbukaan, ruang untuk bertemu masyarakat di Felda, di kampung-kampung, di bandar dan luar bandar. Jadi pada saya, bila berlakunya cara sebegini untuk menahan, mengekang kami daripada merapati rakyat, ia menunjukkan ketakutan, seraya ketakutan daripada pihak UMNO dan Barisan Nasional, kerana seperti yang dikenal pasti, pelaku, penyerang, agen-agen provokator ini antaranya memang ahli UMNO. Itu saya dah jelaskan dalam laporan pada hari ini. Justru kita mengharapkan Perdana Menteri selepas baru saja memohon maaf kepada semua rakyat Malaysia, kita harapkanlah kelangsungan, ada pendirian jelas daripada pemimpin tertinggi dalam negara, iaitu Presiden UMNO dan juga Perdana Menteri Malaysia, menyatakan apakah pendirian beliau ke atas semua insiden keganasan, corak-corak yang cuba mengekang kemarahan ataupun ruang terbuka yang sebagaimana diperuntukkan dalam perlembagaan hak untuk setiap pimpinan politik bertemu dan menerangkan kepada rakyat. Saya masih melihat beliau membisu dalam hal ini dan saya pinta kita nampak PDRM melakukan siasatan, tapi sebagai Perdana Menteri beri mesej jelas, tidak menerima keganasan, tidak menganjurkan budaya sebegini dan memanggil, mengajak semua warga Malaysia, tidak kira yang berpolitik ataupun tidak, untuk menerima pakai budaya yang lebih harmoni, yang lebih bertamadun. Jadi Perdana Menteri, janganlah kecewakan kami. Kita minta sesuatu yang jelas dalam isu ini. Inspektor Bun. Yang penyerang. Saya dimaklumkan oleh pihak polis, Asrullah Effendi Abdullah, pengurusi Majlis Belia Felda Malaysia Lepar 2. Majlis Belia Malaysia Felda atau Majlis Belia Felda Malaysia Lepar 2, cawangan Lepar 2. Saya dimaklumkan oleh pihak polis yang turut hadir dalam program kami pada malam tersebut, 26 Februari 2012. Polis dah panggil suspek lagi? Saya tidak tahu. Polis tak maklumkan, polis hanya mengambil kenyataan saya. Tapi what's more important here is just to highlight there's a pattern here. You're talking about incidents,
provocations, physical and verbal threats being made against opposition leaders, against personalities from the opposition parties, without clear statements or clear positions from the leadership of UMNO and Barisan Nasional. I mean, like it or not, they are now governing at the federal level. So certainly, talking about the UMNO youth, the Prime Minister, the head of the women's wing, these personalities are expected by the rakyat. And of course, I'm part of the electorate to give a clear message against all forms of violence. You know, I must say, in my experience as a lawmaker, as a politician, as an activist, never before I was faced with such clear threat against my right to meet the residents, the people of Felda Lepar Hilir too, and it's really shocking that we've come to this. And whatever we do, we must never forget the importance of cultivating a culture of tolerance. I don't even see what happened or what was done by the perpetrator as something Malay. You're talking about Malay culture, you know, culture of magnanimity, of acceptance, and it is something that must be condemned equally and unequivocally by all parties. And I mentioned, you know, following up, it'd be a nice follow-up to the Prime Minister's apology, because for one thing, as a leader, people are looking for you to give a certain direction, and when he's silent on this matter, it's rather disappointing. I'm also alluding, of course, to the attacks against the members of the press in Pulau Pinang during the Himpunan Hijau gathering that was also attended by the Chief Minister of Pulau Pinang, YAB Lim Guan Eng. To end such a culture of barbarism, of violence, would include the voice and cooperation of all stakeholders, not just the police force alone. So I do expect it to end, but it can only end with the cooperation, with the tacit support of all leaders, regardless of their political affiliation. And right now, there's a deafening silence from leadership, the leadership at the federal government level. And this is something they must address swiftly. It started about 3:30 to 4:45, 1 hour 15 minutes. Of course, my husband is still giving his statement. My husband is still giving his statement. Just up here. Yes. Since this is the only way, perhaps, to get the police force to frequent the Keadilan headquarters. They are also voters.